manusia yang tak tahu dengan pasti kedudukan benda yang syubhat ini bagaimana hukumnya. Maka kata Nabi, faman taraka syubhat la ya'lamuhunna katsirun minan nas, faman ittaqa syubhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi. Maka barang siapa yang pelihara dirinya, menjauhkan diri daripada perkara syubhat, tidak mahu dilakukan, maka dia telah memelihara dirinya dan juga maruah dirinya, memelihara agamanya. Ya. Walaupun tak jelas haram, dia tinggalkan. Maka kata Nabi, orang ini telah memelihara dan membentengi agama dan maruah diri. Wa man waqa'a fi syubhat waqa'a fil haram. Dibimbangi barang siapa yang jatuh melakukan perkara yang syubhat, pada waktu itu hatinya langsung tidak ada perasaan bimbang dan khawatir, ditakuti dia akan terjatuh melakukan perkara yang haram. Jadi ini hadis yang dijadikan sandaran biasanya bila berbicara tentang masalah wa'id. Itu yang kita katakan. Ya. Kalau dalam masalah ihsan, biasanya akan dikaitkan dengan pribadi Nabi SAW yang disebut oleh Allah dalam firman-Nya yang masyhur, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yang namanya ihsan itulah ditunjukkan kepribadiannya oleh Nabi SAW. Kata Allah, kami mengutusmu ya Muhammad SAW semata-mata sebagai rahmat bagi sekalian alam. Rahmat, penuh kasih sayang, penuh keprihatinan, penuh perasaan kasihan akan keperitan yang dirasakan oleh orang lain. Itulah namanya ihsan. Baik. Kemudian kita lihat, bila kita nak berbicara tentang berlaku wara' pada diri sendiri dan berlaku ihsan kepada orang lain, pastinya kita akan kembali melihat bagaimana contoh ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antara hadis yang boleh kita gunakan dalam bab ibadah, ya, bila kita nak kata Nabi ini berwara' pada diri sendiri, tetapi Nabi berihsan pada orang lain, ya. Sebagai contoh bab solat. Kalau tuan-tuan dan puan-puan masih ingat lagi, kan ada kisah masyhur, ada beberapa orang sahabat pernah datang bertemu dengan isteri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanya Nabi itu ibadatnya bagaimana, ya kan? Lalu diceritakan, wah, Nabi itu kalau solat malam kadang-kadang sampai tak tidur. Nabi itu kalau puasa kadang-kadang sambung menyambung puasanya. Nabi itu kalau begitu, kalau begini ibadat. Wah, kagum sahabat-sahabat yang datang bertanya. Lalu mereka buat keputusan. Ada seorang mengatakan kalau macam itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita patut-patut lebih lagi sebab kita tidak ada jaminan dapat syurga. Jadi ada mengatakan kalau begitu aku nak solat malam terus, tak nak tidur waktu malam, nak terus ibadat. Seorang sahabat mengatakan kalau begitulah Nabi berpuasa, aku nak puasa terus, tak nak ada hari aku tak berpuasa. Dan ada sahabat mengatakan kalau begitulah Nabi hebat, jagoan dalam bab ibadat, macam itu aku tak naklah berkahwin. Kalau kahwin ada isteri penat, pening kepala, susah nak jaga, nak fikirkan itu, fikirkan macam-macam tanggungjawab, nak konsentrik ibadat sahaja. Kan pernah dengar hadis tersebut? Bila sampai beritanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi menegur mereka. Bukan Nabi puji, bukan Nabi sanjung, bukan Nabi kasih bintang. Wah, bagus ni, nak ikut macam aku. Nabi malah tegur. Nabi kata, aku ini waktu malam ada masa aku solat, tapi ada masa waktu malam aku tidur juga. Ada hari aku puasa, ada hari aku tidak berpuasa. Malah aku ini, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, turut menikahi orang wanita, punya isteri, turut berumah tangga. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menegaskan, barang siapa yang tidak berkenan, tak suka dengan cara aku, maka tidaklah dia itu sebahagian daripada golongan aku, kata Nabi. Nah, jadi kita lihat bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu wara' pada diri sendiri, sesuai dengan kedudukan baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai Rasul akhir zaman, yang Allah berikan kedudukan darjat paling tinggi. Itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang Nabi yang Allah SWT berikan keistimewaan,
Kalau doa meminta sesuatu pasti ditunaikan. Diberikan mukjizat, dilantik sebagai ketua kepada sekalian Nabi dan Rasul. Itulah Nabi SAW. Maka sesuai dengan kedudukan itu, kita lihat bagaimana Nabi SAW memilih wara', tahap yang lebih tinggi dalam beribadah. Sebab itu, walaupun tadi Nabi tegur sahabat jangan sampai menyusahkan diri sendiri, mereka tidak diperintahkan untuk melakukan yang demikian. Tapi dalam riwayat yang lain, isteri Nabi SAW ada menceritakan Nabi itu ada masanya kalau datang waktu musim untuk sembahyang malam, Nabi tak tidur waktu malam, isi dengan terus salat, dengan ibadah. Isteri Nabi pernah menceritakan dalam salah satu riwayat yang lain, Nabi itu kalau datang musim Nabi berpuasa, walaupun puasa sunat, Nabi puasa seolah-olah tak ada bukanya. Tapi itu keistimewaan yang Allah izinkan kepada Nabi Muhammad SAW, yang Nabi tak izinkan kita buat. Antaranya Nabi SAW mengatakan, aku ini pada waktu malam sebagai contoh, walaupun ada masa yang mata aku tutup seperti tidur, tapi hati aku tidak tidur. Itu kehebatan Nabi. Itu mukjizat yang Allah berikan dan kelebihan Allah kurniakan kepada Rasulullah SAW. Kita tak boleh ikut macam itu. Sebab itu ada masanya bila Nabi salat waktu malam berterus-terusan, kata Aisyah radhiyallahu anha, ada masanya sampai tak tidur langsung. Kita kalau ikut benda yang sama akan hanya menyusahkan dan memudaratkan, sebab melemahkan diri kita. Kita ada tanggungjawab besok 11 siang, mana nak cari nafkah, mana nak merasa nak menjalankan tanggungjawab pada keluarga, macam-macam kewajipan kita. Nabi lain. Kedudukan kita dengan Rasulullah SAW tak sama. Jadi begitu Nabi dalam beribadat, sebagai contoh, ada masanya Nabi salat malam sampai seolah-olah tak tidur. Ada masanya Nabi berpuasa seolah-olah, kata isteri baginda, seolah-olah Nabi itu sampai tidak berbuka puasa. Sanggup menyambut. Malah dalam hadis yang masyhur juga yang selalu kita dengar, kan Nabi salat malam tu sampai tapak kaki Nabi kan sampai terbelah kulitnya, ya kan? Sampai bila ditanya oleh isteri baginda Aisyah, abang kenapa abang salat sampai begini sekali, sedangkan abang telah dijanjikan syurga oleh Allah? Apa jawab baginda sallallahu alaihi wasallam? Nabi mengatakan, ala akun abdan syakura. Kalau memang begitulah janji Allah dah kasih kepada aku, jamin masuk syurga. Apa kalau itu tak patut ke aku ini menjadi hamba yang benar-benar bersyukur kepadanya? Nabi salat bukan sebab nak dapat syurga, sebab syurga Allah dah jamin. Nabi salat sebab menzahirkan kesyukuran kepada Allah. Sampai begitu sekali. Itu waraknya Nabi dalam ibadat diri sendiri kepada Allah. Begitu kalau kita lihat, ada hadis yang menceritakan bahawa kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam aqwalan nasi salatan 'ala nas. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu orang yang bila jadi imam kepada orang lain, bukan aqwalan nas salatan, kana aqsaran nasi salatan 'ala nas. Nabi itu sallallahu alaihi wasallam bila menjadi imam kepada orang lain, Nabi itu salatnya paling ringkas daripada sekalian orang yang lain. Tetapi diceritakan apabila Nabi itu salat dalam keadaan dirinya sendiri, tidak menjadi imam kepada orang lain, dikatakan Nabi itu orang yang paling panjang salat baginda. Lihat teman, Nabi SAW bila jadi imam kepada orang lain, bacaannya pendek, salatnya ringkas. Kalau ada pun riwayat menceritakan Nabi salat jadi imam tu bacanya panjang, itu kalau salat istisqa. Kalau tahu salat istisqa, salat minta hujan. Ada juga riwayat yang menceritakan Nabi itu kalau salatnya bacaan panjang bila salat gerhana. Itu ada riwayat. Tapi kalau salat jamaah biasa, Nabi menjadi imam, bacaannya ringkas. Tak adalah sampai nak baca surah Yasin dalam rakaat pertama. Tak ada, Yasin kira panjang lah. Tapi ringkasnya salat Nabi, jangan pula macam sebagian orang kita, inna a'tayna qul huwallahu ahad, inna a'tayna qul huwallahu ahad. Itu dua surah paling pendek dalam Quran. Nabi
Nabi tak jadikan amalan kalau jadi imam baca itu pendek sangat, tidak. Maknanya bacaan yang sesuai untuk menjadi imam dalam salat jamaah. Antara yang biasa dibacakan Nabi ada surah sebagai contoh, apa ni, was-samaa'i wat-thariq dalam salat yang tertentu, ya, wasyamsi wa duhaha sebagai contoh, surah apa ni, az-zalzalah idza zulzilatil ardu zilzalaha yang panjangnya begitu. Kita ini, sebab itu Nabi SAW mengajar kita, ya, apabila kita ini menjadi pemimpin kepada orang lain dalam beribadat sebagai contoh, Nabi pesan jangan panjangkan solat kita bacaan yang terlalu lama. Kan pernah berlaku peristiwa pada satu ketika, ya, ada sahabat yang datang mengadu kepada Rasulullah SAW. Mengadu apa? Dia kata, ya Rasulullah, ada masanya kami salat berimamkan dengan Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Sayyidina Mu'adz bin Jabal ini salah seorang sahabat Nabi SAW yang utama. Jadi mungkin ada masanya dia dengan sahabatnya ke dengan jirannya agak jauh sikit daripada masjid Nabi, ada salat-salat tertentu mereka buat jamaah sendiri, ya, mungkin dalam pelayaran. Mungkin ada masa mereka itu berada jauh daripada masjid Nabi, tak dapat sempat untuk datang berjamaah dengan Nabi SAW. Salat berjamaah. Biasanya kalau saya berjamaah, Sayyidina Mu'adz bin Jabal kerana kedudukannya dengan Nabi, kerana ilmunya, kerana rapatnya dengan Rasulullah SAW, biasanya Sayyidina Mu'adz dilantik menjadi imam kepada member-member dia, sahabat-sahabat dia. Tapi ada yang tak berkenan, datang mengadu kepada Rasulullah SAW, mengatakan, ya Rasulullah, nak mengadu ni, kenapa kami kalau salat berjamaah dengan Mu'adz baca bacaan panjang, kita yang berurusan, nak fikir, nak kebunnya nak kena jaga, ternakannya nak kena jaga, ada urusan itu, ada perkara ini, Mu'adz bacaan panjang sangat ya Rasulullah. Rasulullah SAW bila memanggil Mu'adz, Nabi bukan puji, oh kalau gitu bagus Mu'adz buat macam ini selalu, kan bacaan Quran lagi banyak lagi bagus. Tuan-tuan, baca Quran lagi banyak kan lebih besar pahala, ya tak? Kan Nabi pernah mengatakan bacaan Al-Quran satu huruf dapat 10 ganjaran. Nabi kata alif lam mim itu bukan satu huruf, tapi alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alif huruf, lam huruf, mim huruf. 10 campur 10 campur 10 berapa banyak? Jadi kalau surah pendek banding dengan surah panjang, patutnya pahala lebih banyak yang surah panjang ke surah pendek? Surah panjang. Kalau kita, oh bagus, bilang orang tahu aku guru kamu, ini ustaznya ni. Tapi Nabi tegur Mu'adz. Apa teguran Rasul SAW ialah afattanun anta ya Mu'adz. Wahai Mu'adz, kamu ini orang yang suka timbul-timbulkan fitnah ke? Tuan-tuan, lihat bahasa Nabi SAW. Ini teguran yang keras, teguran yang sangat keras. Nabi tegur Mu'adz radhiyallahu anhu dengan kata Nabi afattan